Alhamdulillah ada. Saya tahu orang kampung kita memang best. Ada. Tu. Yang ni okey kak, ubat batuk ni 3 kali sehari makan 2 sudu teh. Sekali makan 2 sudu teh. Jangan, ni baja. Ni baja ni. Janganlah duk dengar cakap si keracunan makanan ni. Memang terang-terang loop. Yang tu baja duk pi 2 sudu sehari. Baja, baja. Jangan makan. Janganlah.